Muhammad Datu Dr. Nick Mazian bin Nick Muhammad. Assalamualaikum, selamat pagi. Mohon jawapan kepada soalan saya nombor 10. Ya, sila ya, Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Doktor yang dipertua, terima kasih. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Agensi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara ataupun APPKN tidak mempunyai data khusus bagi kelahiran luar nikah, kes pembuangan bayi, mengandung bawah umur, penderaan dan kehamilan luar nikah kerana APPKN lebih fokus kepada program-program yang berbentuk intervensi pencegahan iaitu memberi pengetahuan dan kemahiran pendidikan, kekeluargaan dan keibubapaan serta program berkaitan kesihatan reproduktif dan seksualiti kepada remaja, keluarga dan masyarakat. Berdasarkan kepada takrifan Jabatan Pendaftaran Negara JPN, kelahiran luar nikah merujuk kepada kelahiran anak tak sah taraf. Statistik bilangan pendaftaran kelahiran anak tak sah taraf dari tahun 2010 hingga 2015 adalah seramai 323,047 bayi. Walau bagaimanapun, bagi menangani isu-isu berkaitan remaja dan kekeluargaan, APPKN juga merujuk kepada data-data daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, Polis Diraja dan agensi-agensi sosial yang berkaitan isu tersebut melalui kes-kes yang dilaporkan. Ini termasuk juga kes-kes remaja yang dikendalikan oleh institusi JKM dan NGO serta remaja yang mendapatkan rawatan antenatal di klinik-klinik kesihatan KKM. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia, bilangan kes kehamilan remaja belum berkahwin bagi tahun 2012 hingga 2015 adalah seramai 16,270 orang. Berdasarkan statistik remaja amil Jabatan Kesihatan Negeri JKN 2012 hingga 2015, statistik remaja hamil di tiga negeri teratas ialah Sarawak 5,246 orang, Johor 2,427 orang dan Selangor 1,603 orang. Justru dasar dan pelan tindakan kesihatan reproduktif dan sosial kebangsaan Pekerti 2009 yang diperkenalkan bertujuan untuk melahirkan individu yang berpengetahuan dan mempunyai sikap yang positif dalam bidang kesihatan reproduktif dan sosial. Kementerian melalui Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara telah melaksanakan pelbagai program pendidikan bagi mendidik dan mewujudkan kesedaran kepada remaja dan ibu bapa mengenai hubungan seks luar nikah dan meningkatkan pengetahuan kesihatan reproduktif remaja seperti berikut. Program ini dijalankan merupakan tindakan jangka pendek dan juga jangka panjang. Pertamanya, Pusat Remaja KP18 di bawah program Pekerti APPKN telah mendirikan 16 buah pusat remaja KP18 di 10 buah negeri iaitu di Kedah, Pulau Pinang, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Kelantan, Sarawak dan Sabah. Konsep Pusat Remaja KP18 adalah mesra remaja dan bertujuan untuk meningkatkan akses kepada maklumat serta perkhidmatan kesihatan reproduktif dalam kalangan remaja yang berumur 13 hingga 24 tahun. Pusat Remaja KP18 juga menawarkan perkhidmatan kesihatan, khidmat kaunseling, psikologi serta program pendidikan yang lain. Sehingga Jun 2016, sebanyak 21,233 remaja telah mendapat perkhidmatan kesihatan reproduktif daripada KP18. Yang keduanya, program Pekerti PLKN. Seramai 1,303 orang jurulatih PLKN telah diberi latihan sebagai persediaan untuk sesi pengajaran. Dan setakat ini sehingga 2015, seramai 267,121 pelatih PLKN telah mendapat manfaat daripada program ini. Yang ketiganya, program Pekerti at Sekolah. Di peringkat sekolah pula, program pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial juga namanya Pekerti telah dijalankan kepada pelajar pendidikan khas, pelajar darjah 6 serta pelajar tingkatan 3. Seramai 683 orang guru telah diberikan latihan bermula daripada tahun 2012 hingga 2015. Hasilnya, seramai 10,025 orang pelajar dari 141 buah sekolah
yang mendapat manfaat daripada program ini. Yang keempatnya, program Pekerti Art Institute. Pada tahun 2015, program Pekerti ini disebar luas lagi kepada pelajar college community melalui pelaksanaan program rintis Pekerti Art Institute. Seramai 31 orang pensara dari 14 buah college community di seluruh Sabah dan Sarawak telah terlibat dalam bengkel kejurulatihan modul Pekerti. Hasilnya, seramai 334 orang pelajar college community telah mendapat pengetahuan dan kemahiran untuk menghindari dan mengurangkan tingkah laku seksual yang berisiko yang boleh mengakibatkan kehamilan yang tidak dirancang, penyakit jangkitan seksual dan jangkitan HIV. Yang kelimanya, Pekerti at IPGM. IPPKN juga telah bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia melalui Institut Pendidikan Guru Malaysia, IPGM, pada tahun 2014 untuk melatih para pensyarah IPGM seluruh Malaysia bagi melaksanakan program Pekerti ini kepada bakal guru sekolah rendah. Sehingga Oktober 2015, seramai 2,118 orang pensyarah dan bakal guru pendidikan jasmani dan kesihatan daripada 25 buah IPGM telah mengikuti program Pekerti ini. Yang keenamnya, Pekerti at Community. Program pendidikan ini juga telah diperluaskan pada tahun 2014 untuk merangkumi penghuni institusi seperti Sekolah Tunas Bakti, Taman Sri Putri, Rumah Kanak-kanak, Asrama Akhlak Pelajar, Pelajar Sekolah Berasrama Penuh, Remaja dan Ibu Bapa di kawasan Program Pemuluhan Perumahan Rakyat PPR, pemimpin komuniti seperti rukun tetangga. Usaha ini merupakan bagi pencegahan awal kepada golongan yang berisiko tinggi. Secara keseluruhannya, sebanyak 55 program telah dijalankan sepanjang tahun 2014 hingga Disember 2015 yang melibatkan 2,257 peserta dari kalangan remaja dan juga para ibu bapa. Nah, bermula pada tahun ini, bagi tahun ini pula hingga Ogos telah melaksanakan 46 program yang melibatkan 2,339 remaja dan 12 program yang melibatkan 736 ibu bapa. Kementerian percaya dengan segala langkah dan inisiatif yang diambil secara bersama di antara agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan komuniti masyarakat dapat membendung fenomena tingkah laku seksual yang tidak sihat dalam kalangan remaja. Seterusnya, dapat membendung peningkatan kes bayi yang dilahirkan di luar nikah di Malaysia, insyaAllah. Terima kasih. Yang Muhammad Pasir Putih. Terima kasih Yang Pertua, terima kasih Menteri dan terima kasih atas jawapan yang begitu panjang dan program-program yang dilakukan oleh pihak kerajaan untuk menangani gejala sosial atau masalah apa. Ini satu masalah yang besar. Dan kita lihat di sini ia adalah boleh dikatakan terlalu ramai, 323,000 lebih anak dilahirkan luar nikah dalam masa 5 tahun. Dan ini menunjukkan juga keadaan kehidupan masyarakat kita yang bebas, yang bersikap terlalu liberal dan hubungan bebas di antara laki-laki dan perempuan ini mungkin terlalu luas dalam masyarakat kita hingga menyebabkan banyak sangat masalah-masalah yang dihadapi oleh kita semua. Soalan saya ialah, kita tahu selalunya benda-benda macam ini ialah berkenaan dengan, kalau dalam istilah Islam, ialah zina. Adakah kita takut untuk menggunakan kalimah ini, kalimah zina ini, iaitu hubungan seks di luar nikah, sehinggakan kalimah ini sepatutnya digunakan lebih lumrah lagi supaya menggerunkan khususnya kepada semua anak-anak muda. Apabila mengatakan zina, dia tahu akibat pada zina ini ialah, kalau mengikut hukum Islam, ialah 100 rotan pada yang belum kahwin. Atau yang sudah kahwin, hukumannya hukuman bunuh, mati. Itu di dunia. Dan di akhirat nanti ialah neraka. Ia adalah satu dosa besar. Dan ini adalah suatu yang boleh menggerunkan sesiapa yang nak melakukan ini, melakukan kerja yang boleh menyebabkan masalah sosial ini.
Jadi adakah pihak kerajaan dalam program yang banyak itu, yang bermacam-macam itu, menanamkan fahaman ini kepada anak-anak muda kita? Dan juga orang tua juga lah, ibu bapa, supaya menjaga anak-anak mereka, supaya ku anfusakum wa ahlikum nara, jauhkan diri kamu dan juga keluarga kamu daripada api neraka dengan memberikan kesedaran ini. Terima kasih. Terima kasih Datuk Sri Dr. Yang Dipertua, dan juga terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Pasir Putih. Berkaitan dengan penggunaan perkataan zina itu, saya percaya di pihak Jabatan Agama Islam di negeri-negeri di seluruh negara kita ini tentunya juga mempunyai kursus-kursus yang tertentu, bukan saja terhadap anak-anak tetapi juga terhadap ibu bapa. Dan saya percaya penuh yakin bahawa perkataan itu memang digunakan. Di peringkat kita pula, kursus-kursus seperti kita juga menekankan tentang ilmu agama itu salah satu yang dimasukkan. Dan saya percaya juga perkara ini khususnya kepada anak-anak yang beragama Islam akan ditekankan perkataan yang tersebut itu. Tapi saya ingin meminta kepada semua di sini bahawa jangan mengharapkan kepada ini kerajaan saja untuk melaksanakan tugas dan tanggungjawab ini. Karena dalam hal seperti begini, dia mestilah melibatkan keseluruhan. Keseluruhan ibu bapa adalah orang-orang yang utama sekali untuk memberikan pendidikan kepada anak-anak mereka. Nah, itu. Dan di peringkat komuniti pula, di peringkat surau, di peringkat masjid-masjid, semuanya ini memerlukan ada kerjasama daripada jawatan kuasa masjidnya dengan ada sukbah-sukbahnya. Mestilah mengaturkan program-program yang sedemikian untuk masyarakat kita. Para ustaz-ustaz kita yang ramai, saya percaya di kalangan sana pun ramai para ustaz dan ustazanya yang boleh kita bekerjasama dalam menangani masalah ini. Masalah ini adalah masalah kita bersama. Dia merentasi fahaman politik kita. Oleh karena itulah adalah amat-amat penting dalam usaha ini kita bekerjasama untuk memastikan anak-anak kita di masa hadapan tidak akan terlibat dengan perkara-perkara yang kita rasa ini adalah tidak sepatutnya berlaku di kalangan rakyat kita. Tapi saya ingin tekankan juga di sini bahawa bila kita sebut 300 ribu tadi ialah anak tak sah taraf, ini tidak semestinya melibatkan, tidak semestinya kesemuanya ini adalah mereka yang lahir di luar nikah. Tetapi oleh kerana mungkin ada permasalahan tentang acara pernikahan itu, mungkin di luar negara dan lain-lain lagi yang tidak melalui sistem yang telah ditetapkan, maka apabila mereka melaporkan perkahwinan itu, dia termasuk pula di dalam tak sah taraf itu. Mungkin kita akan kaji juga bilangan ini. Saya pun tadi berbincang dengan pegawai bagaimana kita dapat mengatasi masalah ini dan dapat kita dapat takrifan yang sebenarnya. Yang Berhormat Dewan Yang Mulia, terima kasih. Ya, selesai pertanyaan jawab lisan untuk